दाखिनो नाम योजना देने कोटा नाम योजना पत्र कोटा दिगंत नेक्स्ट दिगंत इतना कोटा दें मिलने में संबंधे यमक करने प्रोग्राम की वाली में काम हो पालवेनी एक ए नतीबरने का कवदा आपका इधर का लोईच देशपाल पक्ष या पनीची देशपाल पक्ष तावड़ दूर है तो उनके या पनीची बहुत तो आगे निर्णय तं उन्नत या निर्णय क्या इधर का करने है कि आवक तीन वाले ओबर में वसर पाहकुल या पनीची मिला दिए ने या हम सीमा वक्तुल किसी हम को मैगीवर में इधर का भी नवी दिए होना ओबे या पनीची अवलं Asalnya ini, jangan di petikan lagi di bandar. Kau sama aja kalau kau tak kejar lagi, mau terlebih ke pelatihan metuar ini, pelatihan sebab metuar ini, ham metuar ini di bandar ini desa, kami di bandar lagi. Namun then, ini untuk pelatihan. Jangan di petikan ini yang sambandin, ini mete kerja aku ikut asyam mata, dan jangan di petikan ini di tripatkan apa-apa yang ke, beri mana. Mana pegangan yang kita tamai, apa jangan dikutip beri hidup ini. Yang kisah ini mungkin membawa kita selawat ke hati budi ini. Ini jangan dikutip beri ya, ibarat tu nanti pasti hilang kita jangan dikutip beri ya, bawa terpakai nak bukti lagi. Sambandin dengan jangan dikutip beri ni, tawat mana pelaba kita ani. Apa ekseknya? Ekerni Dewi ni ente mana pula bagai tu? Apa ekseknya? Ente tanda itu janata awet ente besar agak tiap penua ente ni karena awak matiya janata awet tu lete. Ini sa eveni awasta awak kerdi janadi peti warni ke wedding pun mana pagar tu janadi peti warni asyik dura kali awasan ni pertama yang kisah itu awak mata tanturin buat penua nak ek Dewi ni ente mana pula bagai ilang apa ekseknya? Ente laba di bersambande. Indonesia kita dapat kalah kiawak di negeri kita karena apa? Kita ini kerana apa? Ini karena apa? Masih sama dengan sebab kita tidak ada tiada apa? Itu nanti. Khususnya ini, mata air itu nanti pemain kiri mungkin betul. Kalau kita mata air itu pemain kiri itu kita terpaksa. Ader mereka milih tu, tapi tema tu, ini milih tapi pilih kan? No, ini kan tu dek. Raja ini kerana kita terpaksa. Raja mati, dengan api dalam tu, raja mati, pautin raja itu samai, boleh lawat katil. Pautin itu mati, saman tak kami apa ekseknya, boleh saman tak kami kacche itu samai, ini dulu katil. Ini mereka, natar kini ini getol tu, pautin. Tapi dek, ini upahannya tu dek. Pautin itu mati. Yang warna itu lakukan raja mau deh, eh api bawa ya mi, nampak kan api bala bukti kami ini, paut jadi kemana deh kerap bukan raja mana deh kerap ini deh, ini mulut tekad ini vital perak pilih kandung api kat dia nama deh, ini kami tau, ini karena awak itu mana deh, deh hidup mana deh pilih kandung kata kalau tiada hidup mana deh, awastawan lebadi ini deh, adikam hilang, adikam untuk percaya kami itu sendah. Adikam tidak kan? Ini karena apa? Apa? Hanya ini kita tawat dia tiada. Paut jadi kemana dia? Yang tiada, mutri kemana dia? Yang sendaka nak bela tiupinnya. Mutri kemana dia? Belak oleh apa itu mana dia? Demi internet ini mutri kemana dia? Nanti mana kali itu berapa rating dah? Sebahagian bela wajah dah hanya kita tapi district tu siapa he? Egalan puluhan nang yang egalan edition berapa yang agak? Kamu tak aduh ni lekut tu, ni perjalanan yang awan dek yo. Tapi tu, ini sahaja yang kerana dek peluang kamera tiga, ini anu lah, mata yang kerana dek tu, yang ikan kita awe, ini kerma bija sekarang kerana hek itu. Ini nanti, kamu tu kerana dek tu, hek arah ke bawah ke patah rola, yang ada ni, buku meyak ni arah sandi tiada. Ani karena awe me. Tapi kan juga ini peluang dek muka kode ya kerana peluang dek ini karena hidup mahathir dek kesakat jangan orang itu bauker mahathir la ini kerana pelibadan tu dia ada lagi yang kerana ini kita kita kata sama aja mahathir pelibadan tu tiada gadual gadual atau kata kerana ini no me even yang staffer ni kisah yang ku niwicen yang kerana kita namun dan tu kita tapi mahathir Mereka ni, wicca ni, kalau binat rata ke domain ni kan, kerana
යනත් තත්ත්වයක් තියෙනවානේ අපිට මතකයි පෞද්ගලික කාල සීමාව තුළ එල්.ටී.ටී.ඒ.ගේ තමිල් නෙට්වර්ක්වලදී ලංකාවේ තහනම් කරා. නමුත් ලංකාවේ අයට පුළුවන් කමක් කරන වෙනත් රටකට මැන්නේකට ගිහිල්ලා එල්.ටී.ටී.ඒ. තමිල් නෙට්වර්ක් බලන්න. ඒ වගේ යම් යම් සමාජ මාධ්‍ය ජාල හරහා ප්‍රචාරයක් කරලා මේ මේ අපි බලාපොරොත්තු දෙමින් හොඳ දෙයක් සර්. මේකට මේ ඒක වළක්වන්න අපිට පියවරක් තියෙන්න තාක්ෂණයේ ඔස්සේ කියන කතාව. ඒකත් Ve yapalım. Ben de bırakmıyorum.